Pada bulan Ogos ini, Fuyu senaraikan beberapa artis Malaysia yang dilahirkan pada bulan Ogos. Jom ikuti 6 artis Malaysia yang lahir pada bulan Ogos yang mungkin anda tidak tahu. Awal Ashari, 6 Ogos 1981. Awal atau nama penuh, Ahmad Awaluddin bin Ashari lahir pada 6 Ogos 1981. Awal adalah seorang model, pelakon dan pengacara TV. Pada 4 Mei 2012, Awal berkahwin dengan pelakon dan pengacara Syah Al-Yahya. Hanis Suraya, 22 Ogos 1985. Hanis Suraya atau nama penuh Hanis Suraya binti Abdul Aziz lahir pada 22 Ogos 1985. Hanis adalah seorang pelakon dan telah membintangi banyak drama. Antara drama lakonan Hanis adalah Bunga April, Tiga Janji, Suri, Dendam Pencinta, Ruby dan Love You, Mr. Aragon. Sheila Amzah, 13 Ogos 1990. Sheila asal nama penuh Nur Syahila binti Amir Hamzah lahir pada 13 Ogos 1990. Mula menceburi bidang seni suara sejak usia 9 tahun, Sheila merupakan anak kepada penyanyi terkenal 80-an Amir Hamzah Saleh atau lebih dikenali sebagai Andy Lala. Namanya mula menjadi perhatian ramai selepas menyertai program rekaan nyanyian One in a Million musim kedua pada tahun 2007. Antara lagu Sheila yang popular adalah Patah Seribu, Selamanya Cinta, Masih Aku Cinta dan Tiada Dirimu. Stacey Anam, 18 Ogos 1960. Stacey lahir pada 18 Ogos 1960 dan dinamakan Stacey Angie Anam oleh kedua ibu bapanya. Penyanyi asal Sabah ini mula menceburi dunia hiburan tanah air selepas menjuarai Akademi Fantasia musim ke-6. Pada tahun 2015, Stacey memeluk Islam dan nama Islam beliau adalah Ummu Syaikhah Stacey Anam. Stacey adalah isteri kepada penyanyi Akim Ahmad dan telah dijadkabulkan pada 5 Februari 2016. Faizah Ilai, 16 Ogos 1982. Faizah atau nama penuh Nur Faizah binti Ilai lahir pada 16 Ogos 1982. Faizah adalah seorang pelakon dan mula membabitkan diri dalam dunia seni selepas menyertai pertandingan Dewi Remaja 2005-2006. Aktris ini telah banyak berlakon dalam drama dan juga filem. Mawi, 25 Ogos 1981. Mawi atau nama sebenar Asmawi bin Ani lahir pada 25 Ogos 1981. Penyanyi asal Johor ini mula menceburi dunia hiburan tanah air selepas menjuarai program reality Akademi Fantasia musim ketiga. Selain menyanyi, Mawi juga pernah berlakon dan kini penyampai radio di Zayan FM. Antara lagu Mawi yang popular adalah Adu Saleha, Lagu Jiwa, Lagu Cinta, Kian, Langit Biru, Angin Dah Sedar, Cinta Zulaika dan banyak lagi.